Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi mawala wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Para jemaah muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sihat wal afiah, dan mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmati kehidupan kita, merahmati ahli keluarga kita dan setiap dan semua guru-guru kita di dunia dan juga di akhirat. Amin, Allahumma amin. Dan juga sama-sama kita berdoa moga-moga Allah Subhanahu wa taala menurunkan keamanan ke atas muka bumi kita ini dan selamatkan kita dari segala macam penyakit-penyakit, di antaranya penyakit coronavirus ataupun COVID-19 ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengangkatnya dan kembalikan kehidupan kita seperti sedia kala. Amin, Allahumma amin. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita telah pun sama-sama selesai daripada bab yang ke-41, ya, bab yang ke-41. Maka sekarang ini kita akan masuk kepada bab yang ke-42 berkenaan tentang bab fadli birri asdiqail ab wal wal aqaribi waz zawjati wa sairi man yundabu ikramuhu. Artinya bab yang memperjelaskan tentang keutamaan berbakti kepada kawan-kawan ayah dan ibu, kerabat serta isteri, ya, dan lain-lain orang yang sunnah dimuliakan, ya. Yang sunnah dimuliakan berarti yang seharusnya dimuliakan, ya. Sebelum kita pergi jauh para jemaah sekalian, agama Islam yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke muka bumi ini, ia merupakan agama yang sangat-sangat mulia, agama yang mengajarkan kita berkenaan tentang budi pekerti, sopan santun, adab dan tata krama, ya. Sebab itu kalau kita lihat bagaimana kisah-kisah para alim ulama, bagaimana kisah-kisahnya para awliya Allah, mereka semua mengutamakan apa? Mengutamakan adab dahulu, ya. Mengutamakan adab, ya. Minta maaf, bukan adat. Ada orang sebut adat dulu, ya. Sebab ada orang bilang antara petua dengan ilmu, mana datang dulu? Ada orang bilang petua dulu. Tapi menurut saya secara peribadi, tidak, petua tidak datang dulu, ilmu datang dulu. Ilmu itu datang dengan adab akhlak kepada orang yang di mana kita menuntut ilmu kepadanya, ya. Seperti baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahibul akhlak. Kenapa saya mengatakan sahibul akhlak? Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sebagai apa? Uswatun hasanah. Dan juga sebagai apa? Makarimal akhlak, ya, menyempurnakan akhlak. Uswatun hasanah adalah apa? Contoh yang sebaik-baik contoh. Ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah apa? Manusia paling sempurna, manusia paling agung, ya. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum beliau diangkat menjadi seorang rasul, sebelum beliau diangkat menjadi seorang rasul, seorang nabi sudah mewarisi akhlak yang mulia. Bahkan bukan hanya seorang nabi mewarisi akhlak yang mulia,
tatkala Nabi SAW di dalam perut ibunya yang mulia, dan tatkala Nabi SAW keluar daripada rahim ibunya, bila ibunya Sayyidatina Aminah binti Wahab radhiyallahu anha melahirkan beliau, subhanallah, ya, subhanallah. Apa berkata Imam Abdul Karim Al-Barzanji rahimallahu taala, Imam Abdul Karim, ya, pengarang kitab Maulid Al-Barzanji rahimallahu taala, memperjelaskan tatkala baginda Nabi SAW itu dilahirkan ke muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini, ya, Sayyidatina Aminah radhiyallahu anha tidak merasakan satu sikit sakit pun tak ada rasa, dan tidak ada satu titik darah pun yang keluar. Dan baginda Nabi SAW apabila dilahirkan, yang kita sedia maklum bahawasanya, ya, mengikut pendapat para alim ulama yang kuat memperjelaskan baginda Nabi SAW dilahirkan pada bulan apa? Bulan Rabiul Awal. Pada hari apa? Hari Isnin. Pada tanggal berapa? Tanggal 12 daripada bulan Rabiul Awal. Ya, pada tanggal 12 Rabiul Awal. Maka kita boleh lihat di sini para jemaah sekalian, dilahirkan Nabi SAW pada hari Isnin tanggal 12 Rabiul Awal dalam keadaan bila? Keadaan tatkala matahari terbit, tulu'ul fajr, matahari terbit. Dan diperjelaskan oleh Imam Abdul Karim Al-Barzanji rahimallahu ta'ala, keluarnya Nabi daripada rahim ibunya ini, Sayyidina Jibril alaihi salam mengembangkan semua sayap-sayapnya. Satu sayap Sayyidina Jibril kalau dibuka, di dalam kitab Kashful Ghaibiyah ada memperjelaskan ini, satu sayapnya Sayyidina Jibril kalau dibuka, maka gelaplah alam ini, gelap gelitalah alam ini. Kerana apa? Besarnya, lebarnya cahaya cahaya tidak dapat menembusi sayapnya Sayyidina Jibril alaihi salam. Tetapi bila Nabi SAW lahir, setiap sayap Sayyidina Jibril ditembusi dengan cahaya Nabi SAW, sampai cahayanya matahari itu pun tidak dapat menandingi cahaya Nabi Muhammad SAW. Sampai diperjelaskan apa? Sayyidina Jibril memperjelaskan, tafaddal ya Rasulullah, Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Inilah baginda, inilah Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, satu manusia yang agung, satu hamba Allah Ta'ala, satu Nabi, satu Rasul yang agung, penghulu segala Nabi, ketua segala para utusan-utusan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Subhanallah, sangat-sangat mulia, sangat-sangat mulia. Maka oleh itu para jemaah yang dirahmati Allah, kita mengamalkan agama Islam tidak akan lari daripada apa? Ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita tak boleh lari daripada akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana kita nak dapat akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ya, daripada para sahabatnya. Mana kita nak dapat para sahabat? Daripada orang-orang yang mengikuti sahabat. Ya, mana kita nak jumpa orang-orang yang mengikuti sahabat? Kita ketemu dengan orang-orang yang jumpa dengan para sahabat. Mana kita nak jumpa dengan orang-orang yang jumpa dengan para sahabat? Kita perlu jumpa kepada orang yang jumpa kepada orang yang jumpa sahabat Nabi, yang mana sahabat-sahabat berjumpa dengan Nabi SAW. Itulah yang disebut dengan tabi'in, tabi'it tabi'in, tabi'it tabi'it, tabi'it tabi'it tabi'it, sampailah sekarang ini, iaitu siapa mewarisi akhlak Nabi SAW? Al-ulama. Sebab itu dijelaskan apa? Al-ulama warathatul anbiya. Para ulama itu orang-orang yang berilmu, orang-orang alim itu apa dia? Warathatul anbiya, pewarisnya para nabi. Hakadha. Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Hakadha. Baik, saya pendekkan saya punya ceramah ini, pembukaan kita pada bab yang ke-20, pada bab yang ke-41 ni, sambil saya membakar wangi-wangian ni para jemaah sekalian, ya. Kita nak baca kitab hadis, ya. Kalau kita lihat sejarah dulu para jemaah sekalian, kalau tidak silap saya, Abu Hurairah, Sayyidina Abu Hurairah ataupun Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu an, ya,
pernah orang datang kepada mereka, ini sewaktu Nabi SAW telah wafat, seingat saya, ya. Mereka menanyakan, ya, tentang untuk dibacakan sepotong hadis Nabi SAW, ya. Saya lupa, wallahu alam, lupa saya berkenaan tentang apa, berkenaan apa sebab yang suruh mereka minta hadis yang bagaimana, lupa saya. Akan tetapi bila Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu ataupun Sayyidina Anas bin Malik ini mau membaca satu potong daripada hadis Nabi SAW, apa mereka buat para jemaah sekalian? Mereka mandi, mereka ganti pakaian dengan pakaian yang bagus dan menggunakan wangi-wangian ataupun minyak wangi ataupun perfume ataupun atar yang bagus, yang wangi. Dan apabila mereka duduk para jemaah sekalian, orang yang melihat mereka itu, ya, orang yang melihat mereka yang mau menyampaikan hadis Nabi SAW, orang itu memperjelaskan apa? Sesungguhnya kami melihat Rasulullah. Sesungguhnya kami melihat Rasulullah. Sama juga dengan cerita Sayyidina Bilal bin Abi Rabah radhiyallahu an, apabila beliau kembali ke kota Madinah, ya, datang ke kota Madinah untuk ziarah Nabi SAW. Bila sampai ke kota Madinah, para sahabat-sahabat, ya, pembesar-pembesar sahabat pada waktu itu, ya, memohon kepada Sayyidina Bilal bin Abi Rabah untuk apa? Untuk melawangkan azan, kerana Sayyidina Bilal adalah apa? Adalah seorang sahabat yang diperintahkan azan oleh Nabi SAW, ya, yang diperintahkan azan oleh Nabi SAW. Maka Sayyidina Bilal memperjelaskan apa? Macam mana kalau dalam bahasa Melayu ginilah, macam mana aku nak azan, Rasulullah tak ada depan aku. Bila beliau sampai ke kota Madinah ni para jemaah sekalian, dikhabarkan beliau langsung ke makam Nabi SAW dan berlutut di makam Nabi SAW, ya, berlutut di makam Nabi SAW. Bila diminta untuk azan, beliau jelaskan macam mana aku nak azan, Rasulullah dah wafat, katanya, ya. Sahabat-sahabat semua nangis. Lihat Sayyidina Bilal datang, nangis. Allahu Akbar, la ilaha illallah, ya. Setelah itu terdengar suara anak muda, ya, suara anak muda. Dan Sayyidina Bilal diperjelaskan apa? Sayyidina Bilal memperjelaskan, laqad syamamtu rihu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya aku dapat mencium bau semerbak wanginya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila Sayyidina Bilal menoleh, lihat cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu Sayyidina Hasan dengan Sayyidina Husain. Apa dibuat oleh Sayyidina Bilal para jemaah sekalian? Langsung Sayyidina Bilal tangkap mereka, rangkul mereka, peluk mereka. Dalam sejarah memperjelaskan, mencium tangan mereka, mencium pipi mereka, mencium dahi mereka, dan Sayyidina Bilal menundukkan kepala, tidak mengangkat kepalanya. Sampai diperjelaskan dalam beberapa keterangan para alim ulama, seandainya kalau ada burung yang hinggap di atas kepala Sayyidina Bilal, maka burung itu tidak akan terbang. Kenapa? Dengan diamnya Sayyidina Bilal tidak bergerak sama sekali. Ini adab para jemaah sekalian, ini akhlak. Sebab itu kadang-kala kita tengok, ya, seorang anak murid itu kalau dia menghadap kepada gurunya, kadang-kala anak murid tu nak menghadap kepada gurunya tu, bukan nak masuk rumah guru, lalu depan rumah guru tu tak berani. Takut para jemaah sekalian. Ada itu keterangan tentang bab adab di dalam kitab Ta'limul Muta'allim, ada memperjelaskan apa? Lewat jalan depan rumah guru itu tanpa izin guru, kalau lalu itu ilmu anak murid itu sudah tidak barakah lagi sudah. Ya, akhirnya bagaimana? Sayyidina Bilal pun apa? Menerima perintahnya Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Maka Sayyidina Bilal azan para jemaah sekalian. Saya pendekkan cerita ni para jemaah sekalian, ya. Bila Sayyidina Bilal azan, apa jadi para jemaah sekalian? Satu kota Madinah semuanya terkejut. Seperti apa? Tak percaya, ini betul ke Sayyidina Bilal yang azan ni? Ya. Tahu-tahu bila sampai kepada asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, satu kota Madinah semua teriak, pekik semua, laqad bu'itha Rasulullah, laqad bu'itha Rasulullah, katanya. Lihat apa maksud laqad bu'itha Rasulullah? Rasulullah hidup kembali, Rasulullah hidup kembali.
Ini saya boleh apa? Cuba kita tanya diri kita, kalaulah seorang sahabat Nabi Sayyidina Bilal bin Abi Rabah begitu sekali dengan Nabi SAW, dengan cucu Nabi Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain, bagaimana Nabi SAW? Wa kaifa bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hakadha. Ya, kalau Sayyidina Bilal begitu, subhanallah, saya nak gambarkan dengan perkataan pun tak tahu apa, bagaimana lagi dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hakadha, begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah, ya. Maka mari sama-sama kita nak baca bab yang ke-42 ini, ya. Bab yang ke-42 ini berkenaan tentang keutamaan berbakti kepada kawan-kawan, ayah dan ibu, kerabat, isteri dan lain-lain orang yang sunnah dimuliakan. Baik. Wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala abarrul bir an yasila ar-rajulu wudda abih. Apa maksudnya ni para jemaah sekalian? Hadis yang pertama daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Ibnu Umar ni siapa? Iaitu Sayyidina, ya, Ibnu Umar iaitu Sayyidina Umar, ya, Umar bin Al-Khattab, ya, anaknya Sayyidina Umar dan Sayyidina radhiyallahu anhuma. Moga-moga Allah Taala meridai kedua-dua mereka, iaitu Sayyidina Abdullah dan ayahnya Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhuma, menjelaskan anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qal, sesungguhnya Nabi SAW bersabda. Apa dia Nabi SAW bersabda? Abarrul bir an yasila ar-rajulu wudda abih. Apa maksudnya? Sesungguhnya sesuatu kebaktian yang terbesar, kebaktiannya ialah jikalau seseorang itu menghubungi, iaitu mempererat hubungan dengan kekasih ayahnya. Apa maksudnya para jemaah sekalian, ya? Kita kadang-kadang waktu masih kecil, ya, semua manusia ni ada kawan, ya, selain daripada saudara mara, kawan, ya. Jadi bagaimana para jemaah sekalian, bila kita masih kecil selalu ikut kan, mana mak bapak kita pergi kita ikut kan. Kadang-kala kita ikut pergi jemputan, kadang-kala kita ikut pergi apa, jalan hari raya, ya. Jadi kadang-kala kita pergi ke rumah yang mana tak ada kena-mengena sama kita. Maksud saya tak ada kena-mengena ni adalah rumah yang mana dia bukan family kita, tapi adalah apa, sahabat ataupun kenalan orang tua kita. Maka bila orang tua kita ini kenalkan, inilah anak aku, oh yang dulu pergi belajar tu, oh yang dulu tunang tu, oh yang dulu kahwin tu, macam tu lah para jemaah sekalian, ya. Oh anak engkau yang ini yang nombor berapa dia lah, dulu aku jumpa nombor 2, ini ada nombor, oh nombor 4, Masya Allah, lama kita tak jumpa. Contohlah macam gitulah para jemaah sekalian, ya. Jadi bila kita dengar ini orang sakit, ya, kita dengar, saya macam pernah dengar lah nama dia. Siapa? Pak Mat. Pak Mat mana ni? Oh dulu Pak Mat tinggal kampung ni lah, kampung ABC ke mana ke. Itu kawan bapak saya. Jadi bagaimana? Kita pergi jenguk para jemaah sekalian. Ataupun bila kita jumpa dekat luar, ya, mungkin bapak kita pun dah tak ada, ya, tapi kawan bapak kita masih ada, dia tegur, awak anak, ya. Contoh seperti saya, kadang-kadang bila saya pergi Pasar Gilang para jemaah sekalian, ya, pasal bapak saya dulu ada kedai dekat Gilang, kedai gunting rambut, ya. Jadi bila saya kadang-kadang jalan dekat Pasar Gilang, orang panggil, awak punya muka ni macam Rahmat lah. Saya tanya, Rahmat siapa cik? Dia lah, Rahmat tukang gunting. Oh itu bapak saya. Dia lah, oh inilah anak Rahmat dulu yang pergi belajar tu, ya. Dia lah, tengok para jemaah sekalian, itulah dia, ya. Kadang-kadang saya masuk ke pasar, ya, dulu arwah nenek saya, arwah datuk saya ada kedai jual makan dengan kedai jual air, ya. Diorang semua tahu, oh inilah cucu Pak Sarip, dia bilang. Gitulah para jemaah sekalian, oh inilah cucu Mak Gaya, dia bilang. Gitulah para jemaah sekalian, ya. Jadi bagaimana agama Islam ni mengajarkan kepada kita, bukan hanya kita berbakti kepada diri kita, bukan berbakti kepada orang tua saja, tapi juga berbakti kepada kenalan orang tua kita. Ini juga agama Islam mengajarkan kepada kita apa? Akhlak bagaimana si muda menghormati si tua, ya. Bagaimana akhlaknya sesama
umat Islam, sesama umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sambungan daripada hadis tersebut. Oh, ada lagi. Ya, hadisnya panjang ni para jemaah sekalian. Saya baca sikit ya. Wa an Abdullah ibn Dinar wa an Abdullah ibn Umar. Ya. Wa an Abdullah ibn Dinar an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna rajulan minal a'rabi laqiyahu bi tariqi Makkah fasallama alaihi Abdullah ibn Umar wa hamalahu ala himarin kana yarkabuhu wa a'tahu imamatan kanat ala ra'sihi. Qala ibnu Dinar faqulna lahu aslahakallahu innahumul a'rabu wa hum yardawna bil yasir. فقال عبد الله بن عمر إن أبا هذا كان ودا لعمر بن الخطاب رضي الله عنه وإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن أبر البر صلة الرجل أهل ود أبيه. وفي رواية عن ابن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهم أنه كان إذا خرج إلى مكة كان له حمار يتروح عليه إذا مل ركوب الراحلة وإمامة يشد بها رأسه فبينه يوما على ذلك الحمار إذ مر به أعرابي فقال ألست فلان ابن فلان؟ قال بلى. فأعطاه الحمار فقال اركب هذا والعمامة. قال أشدد بها رأسك. فقال بعض أصحابي غفر الله لك أعطيت هذا الأعرابي حمارا وكنت تروح عليه وإمامة كنت تشد بها رأسك. فقال إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن من أبر البر أن يصل الرجل أهل ود أبيه بعد أن يولي وإن أباه كان صديقا لعمر رضي الله عنه. روى هذه الروايات كلها مسلم. Apa maksud hadis ni para jemaah sekalian? Dari Ibnu sesungguhnya ya daripada daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma dan juga daripada Abdullah bin Dinar dan juga daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma bahwasanya ada seorang lelaki daripada golongan orang-orang Arab, ya, golongan Arab yang berdiam di pendalaman, bertemu A'rabi. A'rabi ni bagaimana para jemaah sekalian adalah orang-orang, senang cakap, orang pribumi. Ya, penduduk asli. Tu dia maksudnya, ya. Arab dengan A'rab tak sama, ya. Arab bangsa. Tapi kalau al-A'rabiyu berarti apa? Orang Arab pribumi, orang penduduk asal. Ya, orang penduduk asal. Gitulah dia. Ya. Bertemu dengannya di suatu jalan daripada beberapa jalan-jalan di kota Mekah. Lalu Abdullah bin Umar mengucapkan salam padanya dan dibawanya menaiki keledai yang dinaikinya sendiri, ya. Sebab dia jumpa, jadi apa? Dia pun turun, silalah naik keledai saya. Macam itulah. Juga orang itu diberikan sorban untuk melilit di kepalanya. Maksud sorban tu apa? Ya mungkin dia dalam keadaan panas, ya. Jadi apa? Dia pun apa? Buka songkok dia, topi ke sarban ke, ya. Orang-orang Arab dulu para jemaah sekalian diperjelaskan mereka kalau naik apa? Kalau naik tunggangan, mereka buat apa para jemaah sekalian? Sarban mereka ni kadang-kadang ekor dia panjang. Jadi dia punya ekor kat belakang ni dia buat apa? Dia tutup sekali muka dia. Kerana apa dia tutup muka dia? Sebab negeri Arab ini adalah negeri yang panas, kering, kerontang. Dan juga dia adalah negeri Arab, sebahagian besar negeri Arab ini Sahara.
Sahra ni apa para jemaah sekalian? Padang pasir. Ya. Dan sebahagian daripada negeri Arab ini dia adalah apa? Lembah, valley. Lembah valley tu bagaimana? Kiri kanan dia gunung, dia dekat tengah-tengah. Ini negeri Arab para jemaah sekalian, ya. Kadang-kala begitu. Jadi apa? Berdebu, jadi mereka tutup. Begitu maksud dia. Sayyidina Abdullah bin Dinar berkata, kita berkata kepadanya, semoga Allah memberikan kebaikan padamu. Sesungguhnya itu adalah orang Arab, dan juga orang-orang Arab itu rela dengan apa-apa yang remeh. Ini adalah kecintaan Umar bin Al-Khattab, ayahnya sendiri radhiyallahu an. Sedangkan saya pernah dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya kebaktian yang terbesar kebaktiannya ialah jikalau seseorang itu mempereratkan hubungan kepada kekasih ayahnya. Maksud daripada hadis ini, ya, maksud daripada hadis ini bagaimana para jemaah sekalian, ya, salah satu daripada kemuliaan akhlaknya agama Islam ialah apa para jemaah sekalian? Kita bila nampak orang yang dalam keadaan musafir, sunnah kita tolong dia. Sunnah tolong dia tu bagaimana? Ia tanya, apa khabar, sihat, baik, dah makan belum, awak penat, marilah jemput, silakan rehat, mari duduk dengan saya sama-sama sini, mari. Ya. Ibaratnya contoh seperti kalau kita terkandas para jemaah sekalian. Saya dulu pernah, ya, waktu saya dari Tarim, daripada Mukalla, ya, Mukalla saya nak balik ke Tarim para jemaah sekalian, lebih kurang 4 jam perjalanan. Jadi kena naik gunung, ya, kita naik kereta para jemaah sekalian. Jadi sampai kepada salah satu di perjalanan itu, tahu-tahu kereta ni terberhenti. Kerana apa? Sebab tayar kereta tu pamcit para jemaah sekalian, ya. Jadi bila pamcit, kita pun keluar tengok, ni dekat gunung para jemaah sekalian, ya. Kalau gunung macam gunung-gunung dekat negeri Asia, dekat kawasan Asia kita, baguslah. Macam dekat negeri apa, macam dekat negeri Malaysia, ya, Indonesia, hutan cantik, hijau, sejuk dia. Ini batu para jemaah sekalian, ya. Batu, Allahu Akbar, ya. Jadi bagaimana bila keluar tengok, alamak, tayar pancit. Jadi terpaksa keluarkan, carilah alat-alat untuk keluarkan tayar ni. Ternyata tayar ada, alat-alat yang tak ada. Jadi kita terkandas dekat situ para jemaah sekalian, ya. Nak cari orang pun tak tahu, tak ada orang tinggal, tak ada apa. Ini gunung, ya. Pula tu bagaimana? Waktu pun dah nak masuk maghrib, matahari dah nak terbenam, berarti gelap nanti perjalanan ni, ya. Tahu-tahu bila kita dah yakin masuk maghrib, kita pun azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya. Dah habis azan, kita pun sembahyang maghrib dan sembahyang isyak. Dah habis sembahyang maghrib, sembahyang isyak, tahu-tahu kita nampak lampu kereta dari jauh. Jadi apa kita buat para jemaah sekalian, ya, ya, kawan saya pun keluarkan torchlight, kawan saya pun suluh torchlight, main-mainkan torchlight gini. Kereta tu pun berhenti, kali keluar, ya. Kali keluar, rupanya keluar apa? Seperti orang Arab ni lah, penduduk asli, ya, keluar. Orang Yaman sana para jemaah sekalian, dia lain daripada orang-orang Arab yang lain, negeri-negeri Arab lain, ya. Orang-orang Yaman sana mereka hatinya lembut para jemaah sekalian, ya. Mereka keluar tanya, "Ishfi, masya-Allah." Bila keluar kita pun assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ishfi. Ada apa terus bilang, ini tayar kita. Hadza. Taib. Dia pun keluar alat dengan dia. Dia keluarkan alat untuk kita keluarkan tayar tu semua tu kan, ya. Dia tanya kita, ada tayar spare tak? Tayar spare dia mana. Kita pun okey, tamam dia bilang, ya. Dia pun apa, dia pun kasih, ini alat untuk kau keluarkan tayar, ya. Kau pasang tayar, lepas tu nanti kau jalan dalam lebih kurang dalam 10 km, nanti ada R&R area, rest area, ya. Nanti aku ada dekat sana, engkau boleh kasih balik aku barang ni. Tengok para jemaah sekalian, kita tak kenal dia tau, tapi dia punya, masya-Allah, dia nak tolong kita, ya. Dia nak tolong kita. Jadi kita pun okey. Dah settle, dah tayar semua, dah tukar, dah apa, kita pun naik kereta pergi. Jalan. Dalam hati saya pun tanya dengan driver kereta tu. Kau dah biasa ke macam gini? Kita memang biasa gini, ya. Dah. Biasa macam mana gini dah. Ya.
Ini sekarang macam mana kita nak cari orang ni balik ni lah. Nombor telefon pun kita tak ambil. Dia bilang apa? Apa kau sibuk dengan nombor telefon? Sekarang ni kita ada dekat atas gunung, network pun tak ada. Kau nak telefon siapa je? Oh, saya pun tak ya juga, betul juga. Nanti kita jumpa kat situ. So bilang, kau yakin kau jumpa? Nah Yaman. Dia bilang, kita orang Yaman. Dia bilang, Masya Allah, la ilaha illallah, ya. Akhirnya jumpa kita para jemaah sekalian dekat tempat rest area tu, RNR tu, ya. RNR tu kita jumpa. Dia bilang, dah lah, khalas, kemal, ya. Dia bilang, dah selesai dah. Ini kita nak kasih balik. Khalu ba'dih. Dia bilang, nanti. Julus. Duduk. Jawab syai. Dia bilang, duduk sini. Teh. Keluar air teh. Saya bilang, siapa minta air teh? Shop. Syai adi bas syai tu, ya. Alah, benda biasa teh tu, ya. Kita pun dah minum teh kali lepas tu saya pun cakap dengan kawan saya, pergi pesan makan lah, ni ada jual makan ni, jual gitu. Dia bilang asyak dah lah. Dia bilang makan malam. Saya bilang gini, aku pun belum makan malam. Terus saya bilang khalas, al-asyak haqqan alaina. Saya bilang dia, kau punya makan malam atas aku, ya. Kira saya nak belanja makan. La enta talib ilm. Dia bilang, dia, engkau ni pelajar kan? Ya, kita student siapa? Dia pun bilang, kita student Habib Umar bin Hafid Darul Mustafa. Dia bilang, hadha rajul azim. Dia bilang, subhanallah, ya. Ini laki-laki yang agung. Dia bilang, Masya Allah, Habib Umar tu orang apa? Khalas, asya haga ala, ya. Kau punya makan malam kita boleh gitu. Apa buat para jemaah sekalian? Dia suruh orang yang punya tempat rest area tu, dia tanya, ada kambing tak? Ya Allah, zbah. Dia bilang, sembelih dia. Dia suruh masak para jemaah sekalian. Kita pun duduklah, relax, lepak-lepak, minum teh lah, apalah, makan sikit-sikit. Kejap lagi keluar seekor kambing. La haula wala quwwata illa billah. Tengok para jemaah sekalian, ya. Ini akhlak tau para jemaah sekalian. Padahal kita tak kenal orang tu, ya. Kita tak kenal. Saya pun tak kenal orang tu siapa. Tapi subhanallah, lihat para jemaah sekalian. Beginilah dia, ya. Beginilah dia yang diajarkan, ya, dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, begini seharusnya para jemaah sekalian. Ya, kita nampak orang yang terkandas, tolong. Ya, sebab apa? Dia sesama kita, ya. Dan lagi satu, perlu tak kita tanya dengan dia, engkau Islam ke kafir? Jangan para jemaah sekalian. Balik kepada sejarah para jemaah sekalian. Sejarah bagaimana? Cuba kita lihat. Tatkala baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar daripada kota Mekah menuju kota Madinah, diperintahkan hijrah, Nabi SAW dikejar oleh orang-orang kafir Quraisy. Dah sampai dah nak cekup dah Nabi dah, orang ni jatuh. Lepas tu orang ni bangun lagi, naik atas kuda, kejar Nabi lagi. Dan nak sampai dah dekat tangan nak cekup Nabi, nak pegang Nabi, nak jatuh lagi. Sampai 3 kali jatuh. Kali yang ketiga bila dia jatuh, Nabi pun toleh. Tak ada pula orang ni kejar aku. Contohnya begitulah, ya. Tak ada pula kejar, ya. Kalau kita, dia tak kejar, dia jatuh tu mati dia, parah pukul, bagus je. La haula wala quwwata illa billah. Tak ada. Apa Nabi buat? Nabi stop, Nabi pusing. Nabi cari dia mana. Rupanya dia terjatuh dalam lubang. La ilaha illallah. Nabi ulurkan tangan sini. Ini Nabi SAW. Maka seharusnya kita begitu juga sama. Ya, mungkin kalau kita dekat Singapura, orang turis datang, ya, dia pun tak tahu, mungkin dia nak pergi sana, ya. Dia pun tengok kita, dia pun, excuse me, can you help me? Takkan kita bilang, wait, I want to know, what's your religion? You Muslim or non-Muslim? Tak boleh. Agama Islam, agama akhlak. Kita seharusnya apa? Tolak tepi masalah akidah ni, tolak tepi dulu. Dia dalam keadaan kesusahan, mungkin kita tak tahu, mungkin dia nak tanya mana tempat apa, nak beli barang ke, ataupun dia nak tanya ini address yang aku nak pergi dekat mana ke, apa ke. Kata ada orang pula, tak ada, kita tolong orang Islam aja, bukan orang Islam tak boleh tolong. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya rijal. Ente minin. Dari mana kita ini? La ilaha illallah. Tidak mewarisi akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakata seharusnya kita.
Ya, begitulah yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakadha para jemaah yang dirahmati Allah. Baik para jemaah, jam pun dah nak menunjukkan pukul 9 ya. Kita punya kuliah maghrib ni anjuran Masjid Al Abdul Razak. Kita doakan mudah-mudahan pengurusi serta ahli jawatan kuasa Masjid Abdul Razak serta imamnya, bilalnya, ya, noja dan juga sukarelawan para jemaah-jemaah Masjid Al Abdul Razak, ya, mudah-mudahan senantiasa diberkahkan oleh Allah Taala, dikurniakan kesihatan oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, dan mudah-mudahan kita dapat kembali ke masjid. Saya pun rindu dengan Masjid Al Abdul Razak, masya-Allah, ya. Masjid pilihan ulama, banyak ulama-ulama dekat sana. Almarhum Habib Hussein dekat sana, Syekh Umar Al-Khatib dekat sana, Ustaz Abdillah dekat sana, Habib Ahmad bin Sumit dekat sana. Ni semua dah meninggal lah. Allahu Akbar, ya. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan barakah mereka, ya. Di samping itu juga para jemaah sekalian, kalau kita lihat, alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala, ya, kita sekarang ini sudah apa? Kita ini sekarang apa? Hari ini pada tanggal 29 daripada apa? Daripada bulan Zulqa'dah, ya. 29 daripada bulan Zulqa'dah, hari Selasa. Berarti sekarang ini apa? Sudah masuk malam tanggal 1 daripada bulan Zulhijjah. Ya, bulan Zulhijjah, ia merupakan bulan haramnya Allah Subhanahu wa taala, ya. Di waktu-waktu sekarang inilah, ya, umat Islam menuju ke kota Mekah untuk menunaikan ibadah haji. Tetapi apa nak buat, dalam keadaan sekarang ini tak dapat kita ke sana kerana keadaan dan situasi tidak mengizinkan, ya. Jadi di samping itu, kita jangan biarkan begitu saja, tapi ambil peluang para jemaah sekalian. Peluang bagaimana? Ini bulan Zulhijjah, bulan barakah, ya. Maka banyak-banyak ibadah kita, ya. Banyak sekali para ustaz-ustaz, para alim ulama mengadakan kuliah menyampaikan tentang keutamaan bulan Zulhijjah. Maka kita, salah satu dari keutamaannya apa? Adalah as-shaum, berpuasa. Maka kita puasa, kalau ada kemampuan puasa para jemaah sekalian, ya. Bulan Zulhijjah, bulan yang barakah, bulan yang mana Allah Subhanahu wa taala memfardukan ibadah haji para jemaah sekalian, ya, memfardukan ibadah haji. Maka kita berpuasalah para jemaah sekalian selama 9 hari berturut-turut, hakadha, beribadah, ya, banyak-banyak baca Al-Quran, banyak-banyak ibadah di malam hari, ya, banyak-banyak berzikir, berselawat, ya, banyak-banyak bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala, selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakadha, begitulah dia sedikit sebanyak, ya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkatkan kita, ampunkan semua dosa-dosa kita. Amin, Allahumma amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.